Kau stop pakai mak mie lah. Haa. Tak dah habis kot. Banyak lagi mak mie. Sekejap. Ada ni, ada. Mak mie risau. Mak mie mobile lah. Mak mie mobile. Haa, mie mobile ke. Dek pula tiba-tiba tak ada internet. Ke pak? Apa ni rumah tu tu? Dia mana pandai tu. Kan? Internet habis.